Sementara itu, Yahya juga menjelaskan kawasan tanah gambut tiada sumber air merupakan antara cabaran yang dihadapi oleh anggota bomba untuk memadamkan kebakaran di hutan di Kampung Pekajang di Iskandar Puteri. Menurut beliau, setakat ini seramai 70 anggota terlibat dalam operasi berkenaan. Cabaran pertama, kawasan ini memang tanah gambut. Jadi kita tidak boleh memadam buat cara surface pemadaman. Kita kena melakukan pemadaman hingga ke peringkat dalam. Dan yang keduanya, kawasan ini memang tidak ada air. Jadi kita terpaksa mendapatkan sumber air daripada luar kawasan ini dengan menggunakan 5 buah tangki bomba dan juga 2 buah tangki daripada SAJ. Dan kita mendapat bekal bantuan daripada Jabatan Pengairan dan Saliran untuk mengepam air di sungai yang berhampiran.